Abah. Oh, kau dia? Ni, ada orang kecik pasal Abah ni. Pasal apa pun, lop kecik tu? Pasal orang yang Abah ni bawa mulut. Bukan kakak kapun ni dah. Kapun tu. Kecik kau pasal Abah. Bawa mulut kan beri. Ya, bila pula Abah bawa mulut. Eh, mana-mana dah. Saya yang Abah nak bawa mulut. Bawa mulut mana? Ya Allah, Abah tidak cara lah. Okey lah, nak bawa mulut kata-katanya. Kecuh tu Abah. Hei, belak sungguh lah. Hak ni Abah tak boleh pergi, hei. Dah masa kau nak marah dah. Abah, yolah kau Abah tak bawa mulut? Hei, bila Abah bawa mulutnya? Abah tak ada cara. Kau Abah tak bawa mulut? Pak, hey. Pak cekak Abah tinggal mulut Abah. Mulut mana? Mulut tu. Ah, mulut ni. Oh, ingat kau mulut gapo. Panahlah adik ni kak. Oh, no. Apa khabar? Ni main beli? Oh, main beli. Oh, tak apa lagi lah. Oh, tak apa lah. Oh.